Apa kata anda jika parti-parti politik di Malaysia dibiayai kerajaan menggunakan duit cukai rakyat? Anda tidak setuju? Tapi, bagaimana jika ia dapat menyelesaikan masalah-masalah pembiayaan politik di negara ini? Dalam episod lepas, kita membincangkan bagaimana sistem pembiayaan politik Malaysia bermasalah dan penyelesaian bagi masalah ini adalah dengan memperuntukkan sejumlah wang cukai setiap tahun sebagai subsidi perbelanjaan bagi kesemua parti politik. And to have a well-functioning democracy, you must have well-functioning parties. To have well-functioning parties, they have expenses. Where are they going to get the money from? They will probably go to private firms. And if they go to private firms, and if they spend all their time there, when do they do their constituency work? Parti-parti politik di negara maju seperti negara Jerman, New Zealand dan Jepun dibiayai sumbangan rakyat. Sumbangan boleh diberi dalam bentuk wang bagi menampung perbelanjaan kempen dan parti atau secara tidak langsung dalam bentuk sumber dan bantuan seperti sokongan media, ruang pejabat percuma dan status cukai khas. Terdapat pelbagai faedah sekiranya parti politik dibiayai sumbangan kerajaan. Pertama sekali, ia mampu mengelakkan pengaruh luar daripada individu atau syarikat besar. Ini disebabkan parti politik tidak lagi perlu bergantung kepada pihak-pihak tersebut sekiranya sudah menerima sumbangan yang mencukupi daripada kerajaan. Menurut beberapa kajian di Amerika Syarikat, seseorang wakil rakyat yang bertanding semula di kawasan mereka tidak mungkin menang tanpa bertanding sekiranya negeri mereka melaksanakan program pendanaan awam. Lebih penting lagi, sekiranya pendanaan datang daripada duit cukai rakyat, parti politik bertanggungjawab mendedahkan sumber pendapatan mereka. Seperti yang dipraktikkan di UK dan negara Jerman. If you provide enough public funding, you can even impose a cap on private funding. And for all the money spent on public funding, you can demand a clear account. Bagaimanakah pendanaan awam akan berfungsi sekiranya dilaksanakan di Malaysia? Menurut sebuah NGO yang memperjuangkan pilihan raya adil, Bersih 2.0, sebahagian kecil dana kerajaan persekutuan boleh diperuntukkan sebagai sumbangan bagi parti-parti politik. Hanya parti politik yang berjaya mendapat undian yang mencukupi akan layak mendapat sumbangan tersebut. Dana akan diagihkan mengikut peratus undi yang diterima semasa pilihan raya yang lepas. Sekiranya kita melaksanakan konsep ini berdasarkan keputusan PRU ke-14, ini pecahan dana yang layak diterima setiap parti politik. Bersih 2.0 juga mengusulkan agar peratusan dana yang diterima diperuntukkan untuk tujuan-tujuan tertentu. For example, if we want politics to be more professional, more policy-driven, then we can earmark the money into policy research funding. And also we can use money to encourage certain trends. For example, we want more women to join politics. We want more youth to join politics. We can actually put in the right incentive in the money to spend. The political system decides to fund parties by public funds, public means. It's very important to have good control mechanisms, that you have a monitoring system, and you have a system of credible threats in case of disobedience of the parties. Political parties in Germany, they have to report on a regular basis their sources of income. That means annually, and larger donations, for example, beyond the amount of 50,000 euros have to be reported immediately, and also the name of the donor. There is a quite severe system of punishment by the authorities if there are some violations against the duty to report the sources. In the 70s and the 80s, and then in the late 90s, there were cases of misuse of the money, but it hurt the parties not just financially, but also politically so much that they had really an incentive to come back to the roots. And because of this transparency and the system of punishment, the system works quite good. And that makes it credible for the audience and the voters. Di Malaysia, pembaharuan dan penambahbaikan dari segi undang-undang, pemantauan jumlah dana politik, ketulusan urus takbir dengan rakyat dan penggubalan akta dana politik perlu dilaksanakan. Yang penting, Jabatan Pendaftaran Pertubuhan dan Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia patut berfungsi sebagai perbadanan bebas untuk memantau dan menguatkuasa undang-undang pendanaan politik. Sebenarnya, pelbagai organisasi masyarakat sivil di Malaysia telah lama meminta perubahan ini. A bill on political finance has been drafted since Najib's time and completed during PH or PN time.
but it has not been tabled in the parliament yet because there is no political will or demand for it coming from the public strongly. The good news is ideas, Versailles and some other groups and individuals have formed a small network and successfully engaged 6 MPs from different parties to jointly push for political finance reform. We need some sort of cross-party agreement to start, and this is a good start. Sememangnya, masalah pendanaan politik ini perlu diselesaikan dengan pendekatan yang baru. Langkah pertama yang perlu diambil ialah pendanaan awam. Kali ini, rakyatlah yang harus menentukan bagaimana duit dibelanjakan kerana pembiayaan parti politik ialah daripada hasil cukai rakyat.